Hello, hi, assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel Adik Ah. So guys, hari ni aku nak unboxing satu wireless microphone yang aku beli daripada Shopee. Okay, so jom kita unboxing sama-sama. So guys, inilah dia microphone yang aku beli. So jom kita unboxing. Bismillah. Okay, siapa-siapa yang nak beli, aku macam biasalah, aku letak link dekat description dekat bawah. Okay, buka dulu. Wah, dah nampak dah, RM114 lebih, RM115 aku beli. So, wow, cantik. Ni dia punya casing. Casing, dia ada casing back keras. Okay, so jom kita buka. Bismillah. Oh, casing ni boleh gantung sekali lah. Tengok ke dalam dia. Wow, oi, jatuh. Ni dia. Dia ada dua transmitter dan satu receiver. So transmitter tu mikrofon lah. So ni receiver dia. Receiver dia, aku beli sebab texture dia sangat cantik. Kalau korang boleh nampak texture dia kan, dia macam kasar-kasar, garis-garis macam ni. So ni mikrofon dia ataupun transmitter. Dia ada dua. Lepas tu dia bagi banyak betul kabel dia. Macam-macam kabel ada, Type-C ke Type-C, Type-C ke Type-A, Type-C ke iPhone. Wow, Lightning. Lepas tu wire TRS ke TRS. So ni untuk kamera, cucuk kat kamera. Dan wire TRS ke TRRS, ni untuk telefon. Lepas tu dia ada bagi dua bulu ni, dead cat ataupun windshield, untuk kita letak dekat mikrofon kita. Lepas tu dia ada buku manual lah, macam biasa buku manual. Ok, dia tak ada brand tau, dia tulis macam ni je, wireless lavalier microphone user manual. Ok, ok guys, so jom kita tengok mikrofon dia. Wow, so ni mikrofon dia, kita boleh clip dekat baju. Lepas tu dekat tepi dia ni ada USB Type-C untuk kita charge, butang on off. Lepas tu ni butang pairing kot. Ok, itu je. So dia tak ada cucuk, tempat cucuk apa ni, clip mic. So ni dia punya receiver, butang on off kat atas. Ni ada tempat control volume button, USB Type-C. Dan untuk monitor, untuk cucuk headphone. Okay, so jom kita test okay ke tak dia punya microphone ni. Okay guys, yang sekarang audio yang korang dengar, audio daripada DJI Pocket 2 aku. Okay, ni audio direct daripada DJI Pocket 2 aku, belum pakai lagi mic baru ni. Okay, so testing mic 1 2 3, testing mic 1 2 3. Okay, so jom kita try mikrofon baru ni. So kita kena cucuk dulu kat kita punya ni receiver ni. Cara nak guna dia, receiver cucuk dekat sini. Oh, silap, yang tadi bukan untuk monitor ni, untuk ni lah, untuk kita cucuk kita punya kabel ni. Pastikan kabel TRS dan TRS untuk kamera. Okay, so jom kita cucuk dulu sini.
Hello? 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 Hello guys. Testing, testing. So dia ada lampu dekat receiver dia, lampu hijau. Dekat transmitter dekat mikrofon dia ni lah ada lampu warna oranye. Kau dengar ke tak dengar? Testing, testing mic 1 2 3, testing mic 1 2 3. Okey. Kita try sangkut dekat sini. Macam mana? Kau rasa okey ke tak okey? Testing, testing, testing. So, dia boleh pakai dead cat kat sini. So, kita cocok je dead cat kat atas mikrofon ni. Okay. Okay, kita just clip macam tu. So, hello, hello, testing, testing. So, dead cat ni untuk menghalang angin lah daripada kena kan. Testing, testing. Testing, 1, 2, 3. Alamak. Aku beli ni sebab aku tengok apa ni review dekat dalam YouTube. Nampak macam okey lah mic ni, okey. So, korang rasa macam mana mic ni? Okey ke tak okey? So, dia boleh pakai untuk dua orang lah sebab dia ada dua mic kan. So, korang boleh lah untuk pakai nak buat drama ke apa benda ke. So, jom kita test dekat luar pula. Kita nak tengok jarak dia okey ke tak okey sebab kalau tak silap aku dia cakap kat sini dia boleh pergi sampai berapa meter. Sekejap kan, kita baca sekejap. So, dia boleh pergi 20 meter. Oh, 20 meter. Okey. So, dan dia cakap dekat dalam ni juga dia boleh tahan 5 sampai 8 jam. So, untuk charge dia ambil masa dalam 2 jam sebab bateri dia 180 mAh. Okey. So, jom kita test dekat luar pula nak tengok dia macam mana, okey ke tak okey. Hello. Hello, testing mic 1 2 3, testing mic 1 2 3. Okey guys. So, aku nak jalan sampai ke hujung sana. Korang tengok sendiri. Oh, okey ke tak okey? Jauh mana dia boleh pergi? So, jom kita try pusing. Selalunya kalau mikrofon macam ni, kalau pusing, line putus. So, jom kita try pusing. So, korang rasa dengar lagi ke tak dengar? Testing, testing, testing mic 1, 2, 3. Testing mic 1, 2, 3. Ni aku dah pergi sampai hujung sini. Ni dah lebih lah 20 meter ni. Ni mungkin 100 meter. Macam biasa lah, aku buat test kat sini. So kita pusing lagi, testing, testing 1, 2, 3. Wow, ada pokok cantik lah. So aku dah sampai ke hujung longkang sini. Macam biasa. Korang dengar lagi ke tak dengar suara aku? Ni aku pakai wind muff dan ataupun dead cat. Okay. Kalau korang rasa mikrofon ni power, aku cadangkan korang beli. Murah je, RM114. So korang tak payah nak melabur sampai 500, 1500, 1300 untuk wireless mic macam ni. Okay. So aku rasa sangat-sangat berbaloi. Sekejap lagi aku nak tengok, nak test okey ke tak okey. Okey, testing, testing, testing mic 1, 2, 3. Korang boleh nilai sendiri. Okey, so jom kita masuk semula ke dalam rumah. So, okey guys, macam mana? Korang tengok tadi test jarak dia. Kalau korang rasa mikrofon ni okey, korang patut beli. Sebab apa yang menarik mikrofon ni kan, dia punya texture ni tau. Texture dia ni lebih kurang sama macam power bank Ugreen aku ni. Dia macam ada garis-garis macam tu kan. So, kita nak bandingkan dengan mikrofon daripada DJI. Besar dia, saiz dia. Lebih kurang je. Lebih kurang sahaja. Cuma DJI dia tebal sikit. Ni DJI. Ni mikrofon. Ni mikrofon baru, ni DJI. So, korang tengok macam mana. So, aku baru baca tadi yang butang belah sini ni kat mikrofon ni, ni untuk noise cancellation. Dia ada butang noise cancellation tu. Lepas tu bawah ni dia ada butang reverb.
Reverb ni yang macam dulu lah yang kita, yang aku pernah review dulu, dia boleh buat sound bergema. So jom kita nak try butang reverb. Sekejap, try butang reverb. Oh, dia kena tekan sekali je. So testing 1, 2, 3. Nah, ni testing reverb. Malam menanti siang. Cewa, aku tak reti sangat nyanyi. So korang rasa okey ke tak okey? So kita kita tukar balik ke suara asal. Hello. Nampak bila dia berklip tu, dia dah tukar ke suara asal. So guys, mikrofon yang aku baru beli ni, dia bukan boleh pakai untuk kamera saja. So dia boleh pakai untuk smartphone boleh, untuk PC boleh. So beli ni boleh pakai untuk semua. Settle kerja. So aku rasa tak ada apa dah aku nak review. So korang rasa berbaloi ke tak berbaloi? Harga dalam RM115 lah. So siapa yang nak beli boleh tekan link dekat description kat bawah, okay? Kita jumpa lagi dekat video-video ke datang. Pada yang baru sampai ke YouTube channel aku, jangan lupa untuk klik butang subscribe, butang like, butang share, okay? Assalamualaikum, bye-bye, jumpa lagi. Bye.